Kebanyakannya yang rumah tu katakan bombong lah. Bombong tebal. Dia ada laporan polis. Ada dua pintu. 3 orang, saya pun 3 orang. Ini rumah sewa ke? Sewa. Berapa orang sini? Dia 3. Oh, ya. Dapat laporan. Satu apa? Kita cepat tutup karet dia akan meletup kan. Oh. Semua ini adalah nampaknya P40 yang yang tinggal di sini dan mereka perlu bantuan. Macam kita nampak rumah ini teruk, dinding pun telah jatuh. Dia ada 4 nak. Semua ini nasib baik tidak cedera. Saya difahamkan ada 1 orang saja yang cedera, itu pun separuh kena elektrik. Dia terbakar sikit. Dia telah dihantar ke hospital. Kita pohon, saya sebagai wakil ahli parlimen kawasan ini akan memberi sedikit bantuan.